Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Wazir Wazir Untuk kali ini saya nak cerita lagi, kongsi lagi tentang Kamera yang sesuai untuk wedding photographer So kepada sesiapa yang berminat nak, nak tahu tentang kamera yang sesuai untuk wedding photography ni Boleh tonton lah benda ni Cuma sebelum ni saya dah buat 2-3 video tentang wedding photography dan Masih lagi orang tanya-tanya kan lah. macam YouTube ni biasanya orang search tau Padahal konten yang kita buat tu dah, dah banyak lah Cuma bila orang keluar satu ni uh, dia orang mungkin tak, tak pernah tengok video-video lain lah Pasal video yang saya buat pun dah banyak lah okay, sebelum tu saya bukan wedding photographer Tapi satu ketika dulu saya pernah jadi uh, wedding photographer lah <coughs> Sebelum bekerja di jabatan Dan sekitar uh, awal 90-an lagi saya dah, dah shoot wedding lah Dan sebab saya berhenti tu bukanlah pasal market wedding ni dah Orang kata apa <coughs> Susah cari makan ke apa sebab Kegangan kerja lah ha, Ada juga orang yang bekerja kerajaan ni dia boleh buat, buat part-time wedding yang mana hari Sabtu Ahad dia memang free kan. Ha, macam kerja saya ni hari Sabtu Ahad pun kadang-kadang kerja kan. Jadi kita tak boleh dah nak tolak kerja sebab eh, saya tak boleh dah buat saya nak buat shoot wedding kan. Okey. Berbalik kepada tu sebelum ni saya guna uh, kamera film dan selepas kamera film tu beralih kepada kamera digital. Kamera digital yang saya guna untuk shoot wedding adalah Nikon D70 ni asalnya. Lah. Waktu tu kamera ni antara kamera boleh dikatakan entry level lah kamera baru atau whatever yang uh, boleh dia digunakan untuk shoot macam-macam benda lah bukan saja wedding lah Assignment shoot yang melibatkan PM Seri Perduga Benda yang Tuan Lagom pun sebenarnya shoot guna kamera di 7 s ni maksudnya waktu tu kualiti dia boleh kata okey lah cuma kalau nak bandingkan dengan sekarang ni kualiti di 7 s ni dengan uh, kamera smartphone kamera smartphone yang <coughs> 50 ke 100 megapiksel tu jauh lebih bagus daripada ni lah Cuma lah smartphone pun tak boleh nak, nak zoom jauh kan. Okey, berbalik kepada kamera yang sesuai untuk wedding. Ada ramai yang tanya saya, dia tanya, "Abang, uh, a mula-mula dia, dia dia tak bagitau nak shoot wedding eh. Dia tanya, "Abang boleh tak suggest kamera yang sesuai untuk saya?" Saya tanya pun nak buat apa, saya hobi ke. Okay, kalau hobi saya suggest kamera bawah 2000. Ha 2000, 2000 ke bawah kan. Ha, lepas tu dia kata saya nak shoot wedding juga. Ah ha, bila nak shoot wedding juga, dia dah benda lain tau. Ha, kenapa benda lain? Okey eh Wedding ni bisnes Bisnes ni kita ambil duit daripada orang Klien lah Dia klien ni mengharapkan yang terbaik lah Yang perlu kita tahu Wedding ni dia selain daripada kamera yang bagus Dia banyak lagi benda-benda lain yang, yang, kita kena ambil tahu lah Okey ya eh. Untuk wedding fotografi Jujur saya cakap lah Kamera sekarang ni Ya harga antara RM1,500 hingga RM2,000 Ataupun senang cerita RM2,500 Antara ni lah RM1,500 hingga RM2,500 Tak kira jenama apa pun kalau kerja dapat Yang boleh tukar-tukar lens ni sebab pasal apa bila kita shoot wedding ni ada masanya kita perlu kena tele ada masanya kita perlu wide angle kan jaranglah kita nak pakai satu lens untuk cover semua benda kan kita boleh bajet kita boleh uh, antara 2500 sehingga senang kita letak harga 2500 lah untuk shoot wedding kan uh, yang boleh eh maksudnya yang boleh eh kamera tu mirrorless ataupun DSLR DSLR kan kena tak banyak dah uh, yang sama ada full frame ataupun bukan full frame tapi pastikan dia boleh tukar-tukar lens lah sebab akan datang ada masanya memang kita perlu tukar lens lah. Jangan beli compact yang lens dia fake kan, lah. itu memang sangat-sangat tak sesuai. Lah. First dapatkan kamera yang boleh tukar-tukar lens ni. Maksudnya DSLR atau mirrorless, okey. Untuk kamera yang terbaru eh yang harga antara 2500 lah tak kira jenama pun memang dah boleh shoot wedding. Ha, tapi, ha, tapi kualiti dia tak akan sama dengan kamera yang harga dia high end. Pasal tu ada kamera yang low end entry level Pertengahan dan juga high end Entry level ni harga ni mungkin bawah RM5,000 lah Bawah RM5,000 Lepas tu semi pro ni <coughs> Pertengahan ni harga RM5,000, RM7,000, RM8,000 ke atas Dan yang high end ni biasanya lebih daripada RM10,000 lah Mungkin RM15,000 punya tu kan Kenapa harga ni berbeza-beza, kualiti ni berbeza-beza Tak sama eh Saya pernah guna ni 7 s ni 6MP bila bandingkan dengan kamera lepas tu saya pakai D200 dalam um, 11 megapixels bukan full frame juga lepas tu ha <coughs> bandingkan dengan kamera D3 D4 itu jabatannya lepas saya pakai kualiti dia memang tak sama eh so bagi yang serius betul-betul nak shoot wedding ni kita tak bolehlah beli kamera beli kamera hari ni belajar sebulan dua esok nak shoot wedding tau. itu akan merosakkan reputasi kita sendiri ni kalau hobi tak apa tau tapi kalau kita beli untuk long term maksudnya memang kita nak serius buat uh, buat buat apa? fotografi ni wedding ni belajar dulu fotografi sama ada kita sanggup laburkan dulu beli kamera yang uh, agak entry level ataupun kita terus beli kamera yang tah yang pertengahan lah nak terus beli jam 10000 kamera mungkin tak ada modal kan kita kena pandang jauh tu pasal apa tu contoh macam ni lah eh. Kita beli kamera uh, entry level Saya tak nak bagi model lah Sebab kalau saya bagi model uh, Contoh Nikon sekian-sekian Sony sekian-sekian Ataupun uh, Canon sekian-sekian kan Setahun lepas video ni Dah tak valid lah uh, So maksud saya Kamera entry level yang 2500 tu Memang dah boleh 2500 brand apa memang dah boleh Kita tetap nak perang kepala Yang penting dia boleh Tukar-tukar uh, dia ada Boleh flash apa semua kan Tapi eh Contohlah kita start dengan kamera harga 2500 lengkap dengan lens apa semua kan ah, dengan flash semua kan. Kita letaklah cash lah harga kita package kita bermula 800 ke uh, tak kira lah biasanya saya tengok 800 RM1000 ada yang shoot to burn 800 ada yang shoot shoot and burn 1000 kan. Kita letak macam tu. Okey lepas tu kita dalam 2 tahun lepas tu kita rasa macam dah tak sedap, tak puas hati kan. Kita beli lagi kamera yang agak uh, yang full frame pula. Harga dia RM78000 Takkan kita nak maintain dengan harga yang sama kan? Maksudnya takkan kita dah upgrade kamera kita daripada non full frame Harga RM2,500 Lepas tu kita beli kamera yang harga RM5,000 ataupun RM7,000 lah lengkap dengan lens apa semua Tiba-tiba kita nak naik harga double Mungkin klien yang kita shoot tu Dia bagi tahu dekat kawan dia Kalau you nak ambil gambar ni you boleh saya rekomenkan kepada brother ni lah Dia recommend harga yang masa kita pakai kamera murah tu kan Dalam 2 tahun sebelum tu lah Lepas tu bila dia, dia beritahu pula member dia tu Uh, member tu contact kita Kita kata bang Harga tu dah lain bang Maksudnya harga tu Bukannya naik RM1, RM2 Atau RM50 Naik uh, dua kali ganda Contoh hari tu Dulu kita cah 800 Sekarang ni package kita dah Tak ada 800 dah RM1,600 Ataupun RM2,000 kan lah. Mungkin terperanjat lah semua tu kan. uh, So problem dia dekat Salah satu dia dekat situ lah Kita susah nak naikkan harga Sebab bila kita dah maintain Harga kamera ni Ataupun kita nak naik harga Sikit-sikit Jadi memang Menyusahkan kita lah uh, Akan datang So balik, bagi saya lebih baik Kalau betul-betul nak shoot wedding Kena belajar betul-betul Selain daripada uh, kamera uh, habiskan masa setahun dua belajar barulah kita beranikan diri ambil wedding uh, ni uh, ambil shoot wedding masa ni majlis orang ni dia bukannya benda-benda yang boleh kita rakam orang kata apa Okay, hari ni tak jadi, esok pergi suit balik, balik kan Rosak majlis orang. So, berbalik kepada kamera ni. Kalau betul-betul serius, saya saja belilah yang full frame kamera. Bukan non full frame tu tak bagus. Tapi ni ni yang saya tahu Ni kalau kita nak long term tau. At least 5 tahun ataupun 5 tahun ke, ke hadapan tu lah kita nak pakai. Sebab kamera ni tak, kamera digital ni jangka hayat dia tak, tak lama. Maksudnya tak adalah kita nak pakai 10-20 tahun Masih okay kan. Memang dia kita kena upgrade selalu. Tambah-tambah kalau kita banyak shoot kan. Pilih yang full frame. Bajet dia untuk secara realistik ni lah 5,000 dan ke atas lah. mungkin dengar, ya agak tinggi bang. Memang agak tinggi. ya. Lah. Lagi satu kita kena ingat lah. Selain kita ada first body ni untuk wedding ni wajib. Ni <laughs> kena tahu wajib ada second body. Second body ni tak kisahlah sama ada compact yang agak high end ataupun kamera yang sama ataupun yang second body ni boleh jadi uh, second hand lah tapi yang yang agak baru pasal apa tu walaupun kamera baru kita tak tahu bila-bila masa kamera kita boleh malfunction tau bila kalau kamera kita rosak kita pergi majlis orang lepas tu dia yang dah dibayar kan kalau kawan sendiri pun dia mesti akan masang muka punya uh, bang kita pergi shoot wedding lepas tu tengok-tengok kita bagi tu klien ah uh, minta maaf lah tuan bos ah uh, minta maaf lah ni Di, Kamera pun problem ah, tak boleh shoot lah. So macam mana kita nak jawab macam tu kan? Takkan kita nak, nak kata kita tak ada second body kan? Itu dah merosakkan reputasi sendiri kan? Kau pergi menjadi orang, buat bisnes tapi tak ada backup. Ha, itu pun dah dah fail dah tu benda tu. Dah, dah bagi bad impression lah kepada customer kan? Memang wajib ada second camera body. Ha, sama ada sama model ataupun lain model sebaik-baiknya sama model lah ha. mudah kita nak switch lah maksudnya kamera ni, ni problem kita shoot ni tak tak ada masa lah kita nak contoh tiba-tiba stuck ke apa benda kan kita nak telefon kawan kita pinjam kamera semua tu ha. ini bukan bukan masalah dia ataupun kalau kita tak ada second camera body untuk permulaan ha, kita beli eh kita beli kita pinjam kawan kita lah kalau ada lah kan. tak semestinya contohlah kamera First body main camera kita full frame Second body full frame Tak semestinya Pasal lens ni kita boleh share Tapi body kalau problem start. Memang benda tu biasanya akan terjadi jugalah Walaupun kita cuba mengelak Itulah Maksudnya kalau kita cuba nak elak Kita kena ada second body lah Jadi kalau apa pun terjadi Kita ada second body Selain daripada tu Flash ni satu benda yang wajib Flash memang satu benda yang wajib Walaupun orang kata Kamera uh, sekarang ni boleh boost ISO uh, 10,000 20,000 Kualiti dia sangat-sangat teruk lah Mungkin kita tengok dekat skrin Nampak okey bila kita print Nampak sangat teruk Saya ada pengalaman banyak lah pengalaman dengan member, member sendiri pun pun Dia shoot group foto ke shoot uh, orang ke Tengok boost ISO kan Sampai 10000 20000 pun ada Tengok dekat skrin, tengok dekat laptop yang kecil Memang okey tapi bila kita nak print Agak hancur lah gambar tu Takkan kita nak bagi klien kita macam tu kan So flash lain daripada kamera body Flash tu wajib dan no. Kalau sebaik-baiknya ada dua juga ha, Pasal bila benda-benda ni Dia memang akan jadi Kita kena ambil risiko yang Benda-benda problem tu bakal terjadi Dalam apa persediaan kita In case kamera tu ha, Flash tu ha, rosak kan. So flash tu kalau beli jenama sendiri Macam kalau kita beli Nikon SB900 ha, ke 1500 ke apa benda kan Mahal lah kan Tapi kalau ada modal boleh beli, beli kalau tak ada kita beli third party, third party macam godok kan. Ada lah harga ha, lima, bawah 1000 lah. Mungkin kita boleh beli, beli dua lah. Lepas so, tu benda ni kita kena Itulah yang saya beritahu tadi eh. Kalau kita nak shoot wedding Kita kena pergi long term tau Jangan beli kamera satu body Lepas tu Belajar sebulan dua ha, Lepas tu ha, Tanya macam-macam kan Kenapa kamera macam ni Kenapa macam ni Pasal saya Walaupun saya tak shoot wedding Saya ada juga join group-group wedding fotografi ni Bila saya tengok, tengok gambar tu Memang agak menyedihkan lah kan ha. Dari segi angle komposisi tu Bagi saya memang Boleh kata tip top lah Cantik lah Tapi kadang-kadang dari segi kualiti Gambar tu ha, Agak teruk lah jadi berbalik kepada jenis kamera tu Yang saya beritahu tadi eh? Dia okay, dengar macam berulang-ulang dah boring kan Kamera yang 2500 ke bawah 1500 ke atas Memang boleh Tapi itu saya beritahu tadi Tapi kalau kita nak upgrade nanti Pasal gambar tu dah tak apa-apa nak okey Tak puas hati kan Kualiti pixel dia tak ni kita tiba, Lepas tu kita tiba-tiba nak double kan harga tu kan Memang susahlah, Jadi customer semua yang sebelum ni recommend kat orang Lepas orang tu dengar Eh harga dulu harga You ambil member saya tahun lepas harga 800 Kenapa ni 1500 ha, kan? nampak kat situ kan Takkan kita dah boleh dah upgrade kamera harga maintain lah. Itu sedang macam nak buat uh, majariah ni kan. Boleh lah. Tak ada salah pun kan. <tipun> Tapi kat situ je lah. Kita tak adalah boleh pergi. Jalan lain kan. Orang lain boleh pergi Cah sampai 5000 10000 20000 kan. Kita masih stuck kat situ kan. So selain daripada kamera tu. Banyak lagi yang kita kena buat tahu lah. Ha, macam kamera tu yang sebagai tu kenapa kamera untuk bisnes ni dia kena lebih daripada kamera yang biasa ni lagi satu sebab banyak kalau satu body tu dia ada dua kad dua slot kad tu dua slot kuat ni untuk backup. Jadi kita shoot sama file. Kad uh, satu, kad slot satu, slot dua, gambar yang sama. Uh, pasal apa? In case lah satu kad tu korab kan. Dia dah ada satu satu kad lagi untuk backup. Jarang lah jadi dua-dua korab -dua kan. Uh, jarang lah terjadi dua-dua korab. Ha, tu kan. Kita minta elakkan lah benda tu kan. Jadi macam tu lah. Dan banyak lagi lah benda-benda lain yang kita kena, kena tahu Selain daripada kemahiran editing, laptop apa semua benda-benda tu Jadi bagi yang yang agak kecewa tengok video ni kata tak tunjuk model pun Maksudnya tak tunjuk model jenama Jenama tu jenama apa pun tak kisah Maksudnya mungkin ada model-model Yang tu lah Nikon D3000 ke D3100 ke 5000 ke Nikon Z kan Tak kisah mana-mana Tapi kalau betul-betul serius bagi saya dapatkan yang terbaik lah Yang terbaik tu tak semestinya kita beli yang yang professional lah. tapi bajet yang realistik 5000 ke lah body kamera uh, flash kalau boleh kalau, kalau boleh lah memang kena ada second kamera body uh, untuk cover apa-apa benda tu dan kepada yang yang adik-adik kakak yang menonton ni mungkin dia rasa macam tak ada beza tau kamera harga uh, 2000 dengan kamera harga 5000 ke atas tu beza dia memang ada lah Ha, cuma ialah, yang baru-baru start dia, dia, jarang tengok kualiti gambar yang dicetak Bila dia jarang tengok kualiti gambar yang dicetak Memang tak nampak beza Apa-apa lah. pun tengok Kita tengok klien contoh Kalau yang yang menonton ni kan Bakal pengantin lah Tengok-tengok portfolio pun tengok dekat Instagram Memang nampak okey Tengok dekat Instagram, tengok dekat Facebook kan Nampak okey lah cantik kan Tapi macam video sebelum ni Kalau belum tengok boleh tengok video sebelum ni Untuk klien pula Tengok output yang fotografer tu dah buat dalam photobook ataupun coffee table tengok macam mana kan kat situ kita boleh jas dia punya kualiti gambar tu jadi kepada adik kakak yang tertanya-tanya kamera apa yang sesuai tu yang saya suggest simpan dulu lah at least 5000 kalau boleh lah beli yang full frame full frame yang paling murah lah yang paling murah tu maksudnya yang paling bawah tapi itu pun memang dah dah terbaik lah Lepas tu belilah uh, Maksudnya tak, tak adalah Bila kita dah shoot 2 tahun Lepas tu kita tukar kan uh, Ini yang betul-betul serious kan Jenis yang main-main Jenis yang tak, tak penting Kualiti kan uh, You tengok video saya ni Buang masa je kan Ini yang betul-betul nak maintain Kualiti yang tinggi uh, Itulah dia Dan itulah dia salah satu sebab Kenapa Professional photographer Yang shoot wedding betul-betul ni Equipment dia pun boleh tahan juga Ada yang pakai Bukan semi pro punya body tau Semi pro ni macam Yang harga RM5,000 RM6,000 Dia pakai yang high end Yang harga lebih RM10,000 Pasal kualiti dia tak sama ha, Terutamanya macam low light kan ha. So kena fikir betul-betul lah okay, Kalau betul-betul kita nak shoot wedding bukan, dia bukan main-main tu Dia bukan macam shoot landscape tak jadi hari ni Esok pergi lusa pergi beli lagi kan Ini akan merosakkan majlis uh, uh, Sejarah seseorang tu lah Ya yeah, tapi kalau masih ada yang tak berapa nak jelas Nak clear boleh tanya di ruang kamera lah Cuma satu lah kesimpulan penutup ni Kalau nak shoot wedding kena fikir long term lah dan peralatan ni kalau boleh biar tip top lah. Bukan main main belasah je kan. Okey, boleh-boleh.